Di dalam kitab Fathul Mu'in, kita sudah membicarakan tentang zakat yang dibagi dagangan. Kita membicarakan sikit lebih kurang ini tentang hukum ahkamnya. Daripadanya kita membicarakan tentang apa yang disebutkan sebagai hilah. Yang ini penulis mengatakan, kalau sekiranya seseorang itu dia menggunakan hilah, maka sebahagian dari ulama mengatakan ini adalah perbuatan yang diharamkan, seperti mana disebutkan oleh Imam Razali. Yang ini maksudnya dia melakukan sesuatu untuk melarikan dirinya daripada zakat. Sebab kita mengatakan zakat mesti ada nisab dengan haul. Jadi sebelum yang masuk haul, dia mengeluarkan hartanya sehingga kan hartanya kurang daripada nisab. Ini untuk melarikan daripada zakat. Kalau dia melakukan dengan sengaja, maka diharamkan. Melainkan kalau dia betul-betul melakukan sesuatu disebabkan ada hajat sebagai misal, maka tidak ada masalah di dalamnya. Jadi inilah akhir ini sekali yang kita membicarakan. Sekarang ini kita akan meneruskan daripada situ insya-Allah. Jadi kita telah sampai ini kepada muka surat 6 ya. Surat 6. Nah, kita baca dulu. Jadi kita akan mula daripada muka surat 6 ya. Sebab kita akhir sekali kita membicarakan tentang muka surat 5. Muka surat 5 akhir sekali kita membicarakan tentang masalah hilah ya. Khilaf ini ulama berkenaan dengan sama ada hilah itu diharamkan ataupun makruh. Nah, sambung saya. Guru kita berkata, jika ia bermaksud untuk hilah tetapi kerana ada kebutuhan atau kerana ada kebutuhan dan kerana menghindarkan ibadah, maka tidak dihukumi makruh. Maka di sini beliau mengatakan qala syekhuna, yakni guru penulis, yakni Syekh Ibn Hajar. Jadi dia balik ini kepada niat. Yakni Syekh Ibn Hajar yang mengatakan balik kepada niat. Sama ada dia diharamkan ataupun tidak diharamkan, balik ini kepada niat. Kalau sekiranya niatnya bukan hilah, dia mengatakan, tetapi ada hajat, maka tidak ada makruhnya ni di dalamnya. Tidak ada makruhnya, tidak yakni diharamkan dan tidak dikirakan ini sebagai makruh. Kalau sekiranya dia ada hajat, ini sebagai misal, satu orang ini dia ada wang, dan 2 hari ini sebelum ini haul, dia memerlukan wang ini untuk membayar kos bagi ibunya ataupun bagi anaknya misalnya di hospital. Jadi baik-baik duit ni ada 10,000 misalnya, dia kena keluarkan 6,000. Jadi apabila dia keluarkan 6,000, maka duitnya yang ini kurang daripada nisab, maka dia tak perlu yang ini membayar zakat. Maka dalam keadaan seperti ini tidak makruh dan tidak haram. Sebab kita mengatakan dia ada hajat untuk menggunakan duit tersebut. Untuk membantu orang pun sama juga. Satu orang ini memerlukan wang ini dengan cepat, maka dia membantunya. Jadi niat dia bukan untuk melarikan dirinya daripada zakat. Jadi Syekh Ibn Hajar mengatakan dia balik ini kepada niat. Adakah ini niatnya lari daripada zakat ataupun tidak? Kalau tidak, maka tidak ada masalah di dalamnya. Jadi ini adalah kesimpulan yang ini berkenaan dengan perbezaan yang ulama berkenaan dengan masalah ini. Boleh insya-Allah? Baik, saya rasa tidak ada masalah, ini perkara yang mudah ya. Nah, jadi kita teruskan. Peringatan, tidak wajib zakat terhadap syai rafi, iaitu pedagang uang,
yang menukarkan wang yang ada di tangannya dengan wang lain dalam jenis sama ataupun jenis lain di tengah tahun perdagangan sekalipun hal itu untuk berdagang. Jadi sekarang penulis ini membicarakan ini tentang apa yang dikenali sebagai sayrafi. Jadi dalam bahasa kita panggil apa? Dalam bahasa Inggeris kita panggil money changer. Dan kita ada hadis Nabi SAW ini tentang sayrafi. Sebab money changer ini bukan saja pada zaman kita ada money changer. Hatta pada zaman Nabi SAW ada money changer. Tetapi macam mana money changer zaman dahulu? Zaman dahulu mereka menggunakan dinar dengan dirham. Jadi saya memberikan misal ini money changer zaman dahulu punya. Dia punya misal begini. Bayangkan kita daripada Singapura ya. Kita pergi ke Makkah. Jadi bila kita pergi ke Makkah, wang dinar ataupun dirham yang kita menggunakan kat sini tak sama dengan wang di sana. Betul ke tidak? Ataupun orang yang ni daripada sini dia membawa emas tulen ataupun perak yang tulen. Jadi apabila dia musafir, dia pergi kat negeri lain misalan, negeri lain menggunakan wang dinar ataupun dirham sebagai misal. Tapi kita tidak ada dinar dengan dirham. Macam mana kita nak membeli barangan di kampung itu? Bayangkan yang ni 2000 tahun yang lalu kita pergi ke Rom daripada Singapura. 2000 tahun yang lalu. Jadi pada zaman dahulu mereka menggunakan emas dan perak kan? Tapi bila kita sampai sana, kita nak beli barang. Tapi kita tak ada currency dia. Boleh kita bayangkan? Kita sampai yang ni kat sana, kita nak kena menukarkan sesuatu dengan wang yang digunakan oleh negeri tersebut. Sebab mereka berdagang dengan menggunakan emas dengan perak. Jenis mereka. Tapi kita tidak ada. Tapi kita ada emas dan kita ada perak yang tulen sebagai misal. Jadi kita pergi yang ni kepada sayrafi. Ini orang ni. Kita pergi kepadanya dan dia akan memberikan kepada kita mata wang yang digunakan di tempat itu. Jadi kita berdagang yang dengan dia, kita memberikan kepadanya emas yang kita ada ataupun perak yang kita ada, dan dia akan menggantikan kita dengan dinar dengan dirham. Jadi ini adalah money changer pada zaman dahulu. Jadi mereka buat duit dengan melakukan penukaran di antara dinar dengan dirham, dirham dengan dinar. Kadang-kadang satu orang misalnya dia ada dinar, tapi dia nak dirham, dia pergi kepada sayrafi. Jadi dia nak beli yang ini dirham ini daripadanya dengan dia memberikan dinar. Jadi sayrafi akan memberikan kepadanya dirham, dia memberikan dinar. Dan disebabkan dua jenis ini, kita boleh melakukan penukaran dengan harga yang berbeza. Daripada situ mereka buat duit. Daripada situ yang mereka buat duit. Ini sebagai misal, kita nak dinar, kita nak dirham sebagai misal. Dirham ini perak kan. Jadi kita memberikan kepadanya dinar, dia memberikan kepada kita dirham. Tetapi dia boleh memberikan kepada kita dengan harga yang berbeza. Apa sebabnya? Sebab dinar dengan dirham apabila jenis ini berbeza, dia tidak ada riba al-fadl. Tidak ada riba al-fadl. Dulu kita ada belajar ini tentang riba. Ini riba al-fadl ini maksudnya kalau dia jenis yang sama. Kalau saya ada emas, saya nak tukar dengan emas, ini nak kena timbangan dengan sama. Tak boleh berbeza. Saya tidak boleh mengatakan saya ada 1 dinar, boleh tak saya tukar 2 dinar? 2 dinar yang cantik dengan 1 dinar yang lama. Ini kita mengatakan riba, betul ke tidak? 1 dinar dengan 2 dinar riba. Tetapi kalau 1 dinar dengan 30 dirham, riba ke bukan riba? Bukan riba. Betul ke tidak? Sebab dia jenis yang berbeza. Tetapi dia mesti dilakukan dengan spontan. Penukaran mesti dilakukan dengan spontan. Supaya kita tidak terjebak dalam lagi satu jenis riba, namanya riba an-nasa. Betul ke tidak? Sama juga money changer hari ini. Money changer hari ini ulama kita mengkiaskan yang ini kepada emas, wang kertas ini. Dan mereka mengatakan dolar Singapura dengan ringgit Malaysia dua jenis yang berbeza. Jadi apabila dia dua jenis yang berbeza, tidak ada riba al-fadl. Jadi kita boleh menukar 100 dolar Singapura dengan 300 ringgit. 100 dengan 300. Adakah ini riba? Ini bukan riba. Apa sebabnya? Sebab jenis yang berbeza. Dolar Singapura tak sama dengan ringgit Malaysia. Ringgit Malaysia tidak sama dengan dolar Amerika. Jadi bila kita pergi kepada money changer, macam mana money changer buat duit? Yakni
kita kasih dia $100 yang di Singapura, dia memberikan kepada kita yang ni ringgit yang di Malaysia. Di situ yang ni dia mengambil yang sedikit dari keuntungan. Dia dapat yang ni mengambil keuntungan sebab tidak ada riba fadl. Sebab dia jenis yang berbeza. Tapi kalau jenis yang sama tidak ada keuntungan terus. $100 dengan $200 riba. Betul ke tidak? Dinar dengan dinar ada riba. Dirham dengan dirham ada riba. Tetapi kalau dinar dengan dirham berbeza. Sama juga kalau kita ada emas tulen. Jadi kita nak dirham. Jadi kita pergi kepada Sayrafi pada zaman dulu, 1000 tahun yang lalu. Kita pergi kepada Sayrafi, money changer. Dia memberikan kepada kita dirham dan dia menaikkan harga sedikit. Dia nak dapatkan keuntungan. Maka halal ini keuntungan yang dibaginya. Daripada situ mereka buat duit. Maka hadis Nabi SAW mafhumnya tidak ada zakat bagi Sayrafi. Kita ada hadis ini Nabi SAW berkenaan dengan perkara ini. Mafhum ini hadisnya ini Bashiris Sayrafi. Bashiris Sayarifa. Yani lafaz hadis ini sikit lebih kurang begitu. Bashiris Sayarifa bi an la zakata lahum. Yani mafhum ini hadis kama qal, Nabi mengatakan berilah berita gembira kepada ini Sayrafi ini. Tidak ada zakat yang dibagi mereka. Maksudnya tidak ada zakat dan perniagaan bagi mereka. Ini yang disebutkan oleh penulis di sini. Sebab apa sebabnya kita mengatakan tidak ada zakat perniagaan bagi Sayrafi? Sebab dia hanya berdagang dengan menggunakan mata wang. Jadi apabila dia berdagang dengan menggunakan mata wang, tidak ada barangan, dia hanya mata wang saja. Jadi zakatnya balik kepada zakat emas dan perak. Tidak ada zakat yang ini dagangan. Boleh faham insya-Allah? Ini kita nak kena faham ini. Sekarang yang dibayangkan kita kerja money changer sebagai misal ya, money changer. Satu orang money changer. Kita menanyakan soalan, money changer jual apa? Money changer apa dia jual? Dia jual wang juga, betul ke tidak? Dia jual dari mata wang. Maksudnya tidak ada barangan. Dia tidak jual handphone, dia tidak jual beg, tidak ada barangan. Maka tidak ada zakat perniagaan. Kenapa? Sebab semua duitnya adalah mata wang. Jadi bagaimana dia mengeluarkan zakat? Dia mengeluarkan zakat emas ini dan perak. Betul ke tidak? Sekarang ini kalau money changer zaman sekarang, bagaimana dia mengeluarkan zakat? Dia lihat ini pada akhir haul berapa duit dia ada. Dia mengeluarkan zakat berdasarkan dengan duit yang dia ada. Maka tidak ada zakat perniagaan bagi money changer. Itu ceritanya. Tapi jangan pula money changer salah faham. Ada money changer salah faham. Dia menyangkakan tak ada zakat sama sekali. Ya salam, bukan maksudnya tak ada zakat sama sekali. Maksudnya tidak ada zakat perdagangan. Sebab zahir hadis Nabi SAW, Nabi mengatakan la zakat lahum. Tidak ada zakat bagi mereka. Tapi mungkin ada money changer salah faham. Dia mengatakan, wah ini berita gembira, betul berita gembira ini. Hatta money changer millionaire, dia mengatakan tidak ada zakat ini ke atas saya. Sebab ada hadis Nabi SAW. Kita mengatakan itu adalah zakat ini, perniagaan ini tidak ada. Tetapi ini zakatnya zakat harta ini wajib ini mereka mengeluarkan. Ini yang penulis ini mengatakan tidak wajib zakat terhadap Sayrafi yang menukarkan wang dengan ada di tangannya dengan wang yang lain dalam jenis yang sama ataupun jenis yang berbeza. Macam zaman sekarang, sama ada dia menukarkan dolar ataupun ringgit ataupun dolar Amerika dan sebagainya. Sama ada jenis yang sama ataupun jenis yang berbeza. Di tengah tahun perdagangan sekalipun hal itu untuk berdagang, tidak ada zakat. Itu ceritanya. Nah, teruskan. Demikian pula dengan ahli waris juga tidak terkena kewajipan zakat dagangan dari mewaris. Nah, sama juga ini dalam faraid ya. Satu orang ini misalan businessman, big businessman, dia meninggal dunia. Apa jadi kepada hartanya? Mewaris di sini maksudnya orang yang meninggalkan harta. Jadi dia meninggal dunia, maka hartanya faraid. Dikenakan faraid. Jadi bayangkan misalnya ni dia ada 3 anak lelaki dan dia ada bisnes jual kereta, bisnes jual pakaian, bisnes jual handphone dan sebagainya. Jadi apa yang akan berlaku apabila dia meninggal dunia? Hartanya akan dibagikan kepada ahli waris. Betul ke tidak? Akan dibagikan kepada ahli waris. Jadi ahli waris mendapat harta daripada bapanya dalam bentuk dagangan, barangan dan harta. Adakah diwajibkan bagi ahli waris mengeluarkan zakat? Tidak. Walaupun
dagangan itu masih berlangsung. Tetapi disebabkan pemilikannya hanya bermula apabila berlaku kematian bapanya. Jadi apabila dia mewarisi harta tersebut dan dia niat berdagang, meneruskan dagangan bagi bapanya, sekarang kita mengatakan mula haul baginya. Lepas tahun ini baru dia keluarkan zakat. Bukannya ni apabila wafat ini bapanya baru dia mengeluarkan zakat baginya. Dia mengeluarkan zakat bagi bapanya. Kalau sekiranya bapa dia tidak mengeluarkan zakat, dia mengeluarkan zakat dahulu sebelum bagi faraid. Tapi ini sekarang kita membicarakan tentang harta yang diwarisi oleh ahli waris. Adakah zakat diwajibkan pada ketika itu? Tidak. Betul ke tidak? Sebab ini dia baru memilikinya. Dia baru memilikinya. Dan sama ada dia nak meneruskan perdagangan ke tidak. Sebab ada anak-anak, misalnya bapa businessman yang besar. Tapi bila bapa meninggal dunia, anak dah tak larat. Anak mengatakan saya nak jual sampai bisnes. Khalas, kita mengatakan tidak ada zakat perdagangan. Sebab dia anak-anak sudah tidak ada niat ini perdagangan. Melainkan kalau dia niat perdagangan, dia nak meneruskan. Bapa dia misalnya ini berdagang, ini jual kereta misalnya. Bapa dia meninggal dunia, anak dia meneruskan dagangan bapanya. Sekarang kita mengatakan mula haul. Bagi siapa? Bagi anaknya. Boleh faham insya-Allah? Ada siapa-siapa yang tak faham? Saya rasa ini tidak ada masalah ya. Nah, teruskan. Orang yang mewarisi harta yang mati sampai ahli waris sendiri Tasarrufkan harta maksudnya menggunakannya. Menggunakan. Ini perkataan tasarruf, ini bahasa Arab. Tasarrafa maksudnya menggunakan. Yang ini maksudnya dia mula berdagang. Ini sebagai misal tadi saya mengatakan, bapa dia meninggal dunia. Misalnya bapanya ada bisnes. Bapanya bisnes ini jual kereta. Apabila bapanya meninggal dunia, anaknya mewarisi bapanya. Ataupun yang ahli keluarganya semua sepakat, kita mengatakan kita tak nak jual bisnes ini, tapi kita anak beranak kita nak teruskan bisnes ini. Tapi kita pay share masing-masing ikut kepada faraid kan. Jadi mereka mengatakan kami nak teruskan yang ini bisnes ini bapa kami. Maka sekarang mereka baru memilikinya kan. Mereka baru memiliki. Sekarang kita mengatakan mula yang ini haul. Boleh insya-Allah? Nah, mentasarrufkan harta dagangan warisan itu dengan niat berdagang. Dengan niat berdagang. Tapi kalau sekiranya mereka semua mengatakan kami dah tak sanggup lagi lah, lebih baik kita jual sudah yang ini bisnes ini. Lepas tu kita ambil yang ini wang ini masing-masing. Khalas, kita mengatakan tidak ada zakat ini dagangan. Tidak ada zakat dagangan. Sebab tidak ada niat yang ini berdagang. Ayo. Maka dalam hal ini dia memulai kembali hitungan haul berdagang. Jadi bila yang dimula haul? Apabila dia memiliki harta tersebut dan dia niat berdagang. Dan dia niat ini berdagang, kita mengatakan sekarang yang ini telah mula haul. Nah. Kewajipan zakat juga tidak terjadi pada perhiasan yang diperbolehkan, sekalipun barang tersebut dibuat oleh lelaki tidak dengan maksud untuk dipakai atau yang lain. Nah, sekarang penulis ini dah habis membicarakan tentang zakat ni dagangan. Sekarang dia membicarakan tentang zakat tentang perhiasan emas dan perak. Sebab kita sedang membicarakan tentang emas dan perak. Jadi pertama sekali kita membicarakan zakat bagi emas, zakat bagi perak. Lepas itu kita membicarakan tentang zakat dagangan. Tamam? Lepas itu sekarang ini penulis ini membicarakan bagaimana pula tentang perhiasan. Seorang wanita memakai emas. Ini kita mengatakan huli. Dalam bahasa Arab dia adalah huli. Huli ini dalam bahasa kita panggil barang kemas. Wanita ada emas ini misalnya, tapi kita mengatakan kenapa ini emas ini? Dia mengatakan emas ini saya pakai. Saya pakai buat gelang, rantai. Ini kita mengatakan tidak ada zakat. Tidak ada zakat, tetapi syaratnya dia mesti mubah. Maksudnya tidak ada berlebih-lebihan. Dia balik ini kepada adat wanita-wanita dalam setempat. Tapi kalau sekiranya dia memakai berlebih-lebihan, maka diwajibkan zakat yang atas apa yang lebih. Ini akan disebutkan nanti. Tapi ala kulli hal, ini istilahnya. Huli mubah. Penulis mengatakan tidak ada zakat atas huli mubah. Maksudnya barang kemas yang tidak berlebih-lebihan. Yang tidak berlebih-lebihan maksudnya balik ini kepada adat wanita-wanita yang tinggal dalam satu daerah. Jadi tidak ada zakat yang ini bagi barang kemas, bagi wanita. Tetapi kalau lelaki pakai barang kemas, kita mengatakan diharamkan dan diwajibkan zakat.
Ini adalah kita mengatakan yang ini bagi yang ini wanita. Nah, walaupun yang menciptakan, yang membuat yang ini barang kemas itu adalah seorang lelaki. Seorang lelaki yang ini buat yang ini barang kemas, tidak ada masalah. Tapi dia buat barang kemas ini bukan untuk dia pakai, tetapi ini untuk wanita, untuk jual ini kepada wanita. Ini yang penulis ini mengatakan, kewajiban zakat itu tidak terjadi pada perhiasan yang diperbolehkan. Perhiasan di sini maksudnya ini barang kemas ya. Yang diperbolehkan, ini dimasukkan dengan mubah, selagi mana dia tidak berlebihan. Nah, teruskan. Sekalipun barang tersebut dibuat oleh lelaki, tidak maksud untuk dipakai atau yang lain, atau dibuat untuk disewakan atau dipinjamkan. La ilaha illallah. Dia terjemahan sini ada sedikit masalah sedikit ya. Tadi kita mengatakan walaupun dibuat oleh lelaki. Itu betul. Jadi lelaki misalnya yakni dia buat di barang kemas, tidak ada masalah, dia jual kepada wanita. Yang dimaksudkan di sini sekarang ini kita lihat dari kembali. Jadi penulis ini beliau mengatakan, dia mengatakan wala zakata fi huliyin mubah walau ittakhadahu rajulu bila qasdi lubsin. Sekarang pertama sekali beliau mengatakan tidak ada zakat bagi barang kemas. Ini adalah point number 1. Walaupun diambil oleh seorang lelaki, yakni seorang lelaki simpan barang kemas. Ini ceritanya. Sekarang kita menanyakan soalan, seorang lelaki menyimpan barang kemas. Kita mengatakan, apa awak buat barang kemas? Adakah awak memakainya? Dia mengatakan saya tidak memakainya. Bila lubsin, ini penulis mengatakan, saya tidak memakai barang kemas. Tapi apa saya buat dengan barang kemas? Saya simpan. Maka tidak ada zakat ini ke atas barang kemas. Sebab barang kemas ini dibuat untuk dipakai. Tapi seorang lelaki dia mengatakan, saya hanya menyimpan saja, tapi saya tak pakai. Maka dalam keadaan seperti ini kita mengatakan asalnya balik ini kepada asalnya dia barang kemas, maka tidak ada zakat ini padanya. Dia mengatakan saya simpannya ini barang kemas ini untuk saya menyewakan kepada orang lain. Sampai hari ini kita misalnya kita ada barang kemas yang disewakan. Pengantin-pengantin, ada pengantin-pengantin mereka sewa, betul ke tidak? Ada yang sewa baju, ada yang sewa barang kemas bagi pengantin. Jadi satu orang ini buat bisnes ini misalnya, ini dia beli ini barang kemas tapi bukan untuk dia pakai. Untuk dia menyewakan kepada wanita lain ini untuk yang ini dipakai. Jadi di sini kita mengatakan tidak ada zakat ini bagi barang kemas itu. Tetapi ada zakat perniagaan, betul ke tidak? Sebab yang ini dia menyewa. Melakukan menyewa ini adalah daripada sewa menyewa ini adalah daripada perniagaan. Jadi daripada keuntungan diwajibkan dia mengeluarkan zakat daripada akhir haul. Tapi di sini kita mengatakan zakat bagi emas itu sendiri tidak ada. Sebab yang ini asalnya adalah untuk dipakai. Jadi dia mengatakan li ijaratin aw i'aratin, ataupun dia meminjam. Dia simpan barang kemas, dia mengatakan saya nak bantu orang, nak pinjam saja. Saya pinjamkan free. Beza ijarah dengan i'arah. Ijarah maksudnya apa? Menyewa. Yang ini menyewa maksudnya dia mendapatkan keuntungan. Tapi i'arah maksudnya dia pinjam saja. Yang ini lillahi ta'ala, dia mengatakan ikhlas. Tapi saya simpan di barang kemas ini. Adakah dikenakan zakat? Tidak dikenakan zakat. Itu ceritanya. Jadi kita lihat dari terjemahannya, kita betulkan sedikit ya. Sebab terjemahan mengatakan atau dibuat untuk disewakan. Sebab perkataan seperti ini, walaupun saya faham terjemahan ini maksudnya apa, tapi kadang-kadang yang bahasanya mungkin ada orang mungkin salah faham atau dibuat salah faham. Ini mungkin yang orang ini yang balik kepada orang yang membuatnya. Tapi maksudnya dibuat untuk disewakan ataupun dipinjamkan kepada orang wanita. Maksudnya dia tidak menggunakannya. Dia menyimpan barang kemas untuk disewakan orang ataupun pinjamkan kepada orang lain. Tidak ada zakat bagi barang kemas. Nah, teruskan. Apa tak? Itu yang kita sekalipun barang tersebut dibuat oleh lelaki tidak dengan maksud. Ini dia, ini yang silap. Ini dia, afwan. Sekalipun dia mengatakan sekalipun barang tersebut bukan dibuat. Bukan. Dimiliki. Boleh kita cancel dibuat, kita tulis dimiliki. Oh, ini adalah kesilapan ketara ya. Jadi ittakhadha di sini bukan dibuat. Kita lihat bahasa Arabnya bagi mereka yang faham bahasa Arab. Ittakhadha di sini maksudnya malaka. Ini itu ceritanya. Sebab asal dari perkataan ittakhadha yakni mengambil. Tapi di sini mengambil maksudnya memiliki. Jadi kita nak kena tukar ini sangat penting sekali ya, jangan kita silap kat sini.
seorang lelaki miliki barang kemas. Boleh ke tak boleh? Boleh. Sebab yang diharamkan dia memakai barang kemas. Nampak tak? Kalau saya lelaki, saya beli barang kemas. Boleh beli ke tidak boleh beli? Saya boleh beli. Tapi saya tak boleh pakai. Saya pergi kedai emas, saya beli cincin emas. Sah ke tidak jual beli? Jual beli sah. Tetapi saya tidak boleh memakainya. Jadi bila saya tak boleh memakainya, apa saya buat? Saya simpan. Saya simpan. Saya memberikan isteri ataupun meminjamkan kepada isteri dan sebagainya. Maka tidak ada masalah di dalamnya. Tapi diharamkan adalah memakai emas. Itu ceritanya. Taib. Teruskan. Cadangan masalah. Kecuali bila dibuat untuk maksud disimpan, maka dikenakan kewajipan zakat. Nah, yang ni kalau sekiranya satu orang itu dia membeli yang ni barang kemas. Dia membeli barang kemas. Kenapa yang ni dibeli yang ni barang kemas? Untuk yang ni niatnya adalah untuk dia menyimpannya. Menyimpannya ini maksudnya macam zaman sekarang ini, misalnya orang beli emas. Betul ke tidak? Kenapa mereka pergi beli emas? Sebagai investment. Sebagai investment. Sebab yang mereka tahu barang ini ada harga. Jadi ini dengan niat yang ini untuk mendapatkan yang ini keuntungan. Maka kalau sekiranya dia membeli barang kemas ini dengan niat untuk menyimpannya, yang ini bukan untuk memakai, ataupun bukan yang ini untuk meminjamkan orang lain untuk dengan niat ini memakai barang tersebut, tetapi setakat yang ini untuk menyimpannya sebagai harta, ini dikenakan zakat. Nah, boleh insya-Allah. Satu orang ini sama juga hukumnya, satu orang beli gold bullion, gold bullion kan? Zaman sekarang investor menasihatkan orang don't keep cash money. Dia mengatakan apa? Don't keep cash money in your bank. Apa sebabnya? Inflation. Lebih-lebih lagi macam rupiah, ringgit. Hari ini kita dengan RM3 kita boleh beli letaklah nasi lemak. Besok naik RM4. Jadi duit RM1 kita jatuh, betul ke tidak? Jadi duit yang kita simpan, yang kita mampu membeli nasi lemak 10 tahun yang lalu ini RM3, sekarang yang sudah menjadi RM5. Jadi apa jadi kepada duit? Inflation. Yang ni harga duit ini jatuh. Tapi berbeza dengan emas dengan perak. Dia makin naik. Jadi orang nasihatkan jangan dia disimpan di wang kertas ini sebab inflation, nanti rugi. Jadi dia pun beli emas. Dia beli emas apa niat dia? Untuk kanz, ini yang penulis mengatakan, untuk simpan. Sebab dia tahu emas ini nilai tinggi. Dia nak jaga yang ini wangnya. Ini kena zakat. Sama ada dia simpan yang gold bullion ataupun dia beli barang kemas. Ada orang yang ini dia tak beli gold bullion, dia beli barang kemas. Tapi dia niat nanti bila harga emas naik, boleh jual balik kan, dan sebagainya. Maka ini kena zakat. Nah, cabang masalah. Boleh bagi kaum lelaki memakai cincin perak. Bahkan sunnah memakainya pada jari kelingking tangan kanan atau kiri. Sekarang penulis membicarakan tentang perak pula. Jadi berkenaan dengan emas, kita mengatakan lelaki tidak boleh pakai emas, wanita boleh pakai emas. Dan bagi perhiasan emas ini tidak diwajibkan zakat, melainkan kalau dia boleh berlebihan. Diwajibkan zakat hanya bagi yang berlebihan. Sama juga hukum dengan perak. Cuma perak ini ada pengecualian. Lelaki boleh pakai. Emas kita mengatakan lelaki tidak boleh pakai sama sekali. Tetapi perak ini Nabi SAW memberikan sedikit kelonggaran. Apakah kelonggaran tersebut? Cincin. Kita tidak boleh memakai perak melainkan cincin. Dibolehkan kita memakainya daripada perak, disunatkan. Sebab cincin Nabi SAW daripada perak. Dan kisahnya adalah Nabi SAW bila di Madinah, dia nak menghantar surat ini kepada kerajaan-kerajaan Rom dan Parsi. Jadi dikatakan kepada Nabi, ya Rasulullah, kerajaan Ajam ini mereka tidak akan terima surat melainkan kalau ada cop. Maka Nabi SAW memerintahkan agar dibuat ini khatam, cincin, dan cincin itu digunakan sebagai cop. Itulah lahir ini cincin Muhammad Rasul Allah yang biasa ini kita lihat ini di internet di mana-mana. Hatta di Arab Saudi pun ada jual.
Jadi Nabi SAW mengambil cincin tersebut daripada emas. Daripada perak. Maka di sini ulama kita mengatakan ini adalah pengecualian. Kalau sekiranya satu cincin dibolehkan. Nanti kita akan lihat ini khilaf ulama tentang berapa banyak perak kita boleh pakai. Kita akan lihat, Masya Allah, ini penulis ini mendatangkan khilaf ini ulama dalam ini masalah ini. Tetapi kalau sekiranya satu cincin dibolehkan, tidak boleh yang ini lebih daripada satu cincin. Ini balik kepada pendapat yang mu'tamad. Walaupun ada khilaf ini tentang perkara ini, tentang ini berapa banyak perak kita boleh memakainya. Disunatkan kita pakai pada jari kelingking. Ini khinsir. Dalam bahasa Arab kita panggil ini khinsir. Lebih afdal kita pakai pada tangan kanan kita ataupun tangan kiri, tapi lebih afdal yang tangan kanan. Ini jari kita ini, kita ada khinsir, binsir, wusta. Lepas itu kita ada sababah dan ibham. Jadi ini yang dimasukkan dengan khinsir adalah ini. Ini adalah khinsir, jari yang ini kelingking. Tidak disunatkan kita memakai pada jari wusta dengan sababah. Ulama kita mengatakan makruh memakai cincin di sini. Ini sababah ini. Pakai cincin kat sini. Ataupun yang ini jari tengah ini wusta. Juga ini makruh. Jadi sama ada binsir, ini binsir, ataupun khinsir. Yang afdal adalah khinsir. Nah. Sebab mengikut Rasulullah SAW. Nah. Memakainya di tangan kanan lebih utama. Sebab hadis Nabi SAW, Nabi suka kepada kanan. Nabi suka yang ini kepada kanan. Walaupun yang ini memakai kiri, yang ini tidak ada masalah dalamnya. Azra'i membenarkan isi pembicaraan Ibnu Rif'ah bahawa cincin perak tersebut wajib kurang dari 1 misqal. Okey, sekarang kita lihat. Ini ada khilaf yang ulama tentang berapa banyak yang ni perak yang ni kita boleh memakai yang ni dalam cincin. Sebab kalau kita mengatakan dibolehkan lelaki memakai cincin daripada silver, cincin ini dia berbeza dalam segi dia punya besarnya. Ada cincin Masya Allah sebesar-besarnya. Ada orang yang ni dia bila pakai cincin, kita lihat dia punya cincin yang ni tutup ini setengah ini daripada jarinya mungkin. Adakah ini dibolehkan? Di sini ulama kita berbeza pendapat. Maka penulis menukilkan pendapat Al-Imam Al-Azra'i. Al-Imam Al-Azra'i yang faqih dalam mazhab Syafi'i, dia mensyarahkan minhaj. Maka beliau mengatakan balik ini kepada misqal. Apa-apa yang lebih daripada 1 misqal, ini timbangan. 1 misqal ini berapa kita mengatakan ni tadi? Boleh satu orang ingatkan saya? Yang ni tentang dinar. Ya, jadi dia 4.25 gram. Al-Imam Al-Azra'i mengatakan hanya dihalalkan bagi lelaki memakai cincin silver apa-apa yang kurang daripada 4.25 gram. Jadi bagi orang yang nak ikut Imam Al-Azra'i, timbanglah cincin kamu. Lihat ada berapa gram. Tapi 4.5 berat ke tidak? Berat ya. Jadi kita timbang ini, kita lihat. Mengikut pendapat ini, apa yang lebih daripada misqal haram hukumnya. Jadi dia menggunakan ukuran timbangan. Ini adalah pendapat siapa? Pendapat Al-Imam Al-Azra'i. Kita ada khilaf dalam masalah ini, nanti akan datang. Jadi ini adalah pendapat yang pertama. Apa dia mengatakan? Dia mengatakan memakainya di tangan. Azra'i membenarkan isi apa dia mengatakan? Isi pembicaraan Ibnu Rif'ah. Yang maksudnya ini di sini Al-Imam Al-Azra'i dia menerang pendapat Ibn Rif'ah. Maksudnya Imam Al-Azra'i dan Syekh Ibn Rif'ah. Syekh Ibn Rif'ah ini ulama besar. Jadi kedua-dua mereka mengatakan perkara yang sama. Yang ini maksudnya dia tidak lebih dari 1 misqal. Itu ceritanya. Tamam? Jadi dia mengatakan min wujubi naqsihi an misqalin. Sebab ada hadis Nabi SAW berkenaan dengan misqal. Nabi SAW melarang diambil cincin daripada perak lebih daripada 1 misqal. Tetapi Al-Imam An-Nawawi mengatakan hadis dhaif. Itu sebab dia mengatakan
Da'afahu Nawawi. Walaupun sebagian ulama mengatakan sanaduhu hasan. Sebagian ada khilaf ini berkenaan dengan sanad. Adakah hadis ini hadis yang hasan atau dhaif? Al-Imam Nawawi mengatakan hadis dhaif, tapi Al-Imam Azra'i dengan Al-Imam Ibn Rif'ah mereka mengatakan hadis ini hadis yang hasan, maka kita berpegang kepadanya. Apa-apa yang lebih daripada 1 misqal diharamkan. Jadi kita nak kena timbang ini kita punya cincin. Tak boleh lebih daripada 4.25 gram. Itu ceritanya. Terus haram. Haram terus. Berdasarkan dengan hadis yang mengharamkan. Nabi mengharamkan. Baik, teruskan. Kerana adanya larangan perbuatannya seberat 1 misqal. Ini larangan di sini maksudnya ada hadis. Sanadnya hasan. Sanadnya hasan. Apa maksud sanadnya hasan? Kita dalam ilmu hadis kita membezakan di antara hadis yang sahih dengan hadis yang hasan dengan hadis yang dhaif. Hadis yang hasan syaratnya sama seperti hadis yang sahih. Cuma beza di antara hadis hasan dengan hadis sahih adalah berkenaan dengan dhabt. Dhabt, yakni perawinya tidak yakni sekuat yakni perawi yakni sahih. Itu saja beza di antara hadis sahih dengan hadis hasan. Maka hadis sahih digunakan sebagai hujjah, hadis hasan juga digunakan sebagai hujjah dalam ilmu fiqh. Berbeza dengan hadis dhaif. Nah. Tetapi dikhilafkan oleh Nawawi, maka didaifkan oleh An-Nawawi, maka pendapat oleh Aujah cincin perak itu tidak dibatasi 1 misqal. Nah, Al-Imam Nawawi mengatakan hadis ini hadis dhaif, maka kita tidak mengambil hukum daripada hadis ini. Jadi tidak diharamkan. Jadi bila kita mengatakan hadis dhaif ini tidak digunakan dalam hukum ahkam, ini misalnya Al-Imam Nawawi berpendapat apabila hadis ini dihukumkan sebagai dhaif, maka kita tidak berhujah dengan hadis ini. Jadi kita ada khilaf ini di antara ashab. Mereka mengatakan aujuh. Khilaf ini di antara ashab Syafi'i. Maka sebahagian dari ashab Syafi'i mengatakan tidak diharamkan kalau ia lebih daripada 1 misqal. Jadi apakah yang diharamkan? Mereka mengatakan ia balik kepada uruf. Ini pendapat yang kedua. Mereka mengatakan dia bukan balik kepada timbangan, tetapi dia balik ini kepada uruf. Apakah yang dimaksudkan dengan sesuatu yang berlebihan? Israf. Ilahnya di sini adalah israf. Selagi mana dia tidak dikirakan sebagai berlebihan, halal. Satu orang ini pakai cincin yang ini 5 gram. Tapi kita menandakan soalan, adakah 5 gram ini dikirakan sebagai berlebihan balik kepada uruf ke tidak? Maka kalau uruf ini mengatakan tidak, ia tidak dikirakan sebagai berlebihan. 5 gram sedikit, tidak dikirakan sebagai berlebihan. Bagaimana pula yang ni kalau dia memakai yang ni lebih daripada 1 cincin? Kalau balik yang ni kepada uruf, sebagian ulama mengatakan ini berlebihan. Dia memakai 2 dikirakan berlebihan. Itu pun ini kita ada perbezaan dengan ulama, pendapat yang ketiga akan datang. Mereka mengatakan kalau 2 yang ni boleh. Tetapi kalau lebih daripada itu, satu orang ini zaman sekarang kita lihat ini penyanyi-penyanyi kat Amerika semua tangan dia cincin. Ini khalas kita mengatakan. Ini terus kita mengatakan malu terus. Ini dah berlebihan ya. Kalau semua tangan dia pakai cincin, semua tangan. Ini kita tanya pada orang bukan Islam pun orang mengatakan wah this one overboard gini. Normally people don't wear like this man. Betul tak? Jadi itu kita mengatakan ikut kepada uruf fail terus. Tetapi yang ni kalau kita mengatakan uruf ini soalan kita menanyakan sekarang, apakah yang dimaksudkan dengan memakainya berlebihan? Siapa yang dapat memberikan kepada kita jawapan? Maka kita baca dulu ya, nanti kita lihat. Nah. Tetapi sampai dengan batas tidak dianggapnya berlebihan menurut uruf. Ini illah ni. Jadi kita underline, kita tulis illah. Illah ni adalah israf, tidak berlebihan menurut uruf. Guru kita berkata, untuk itu. Ini yang penting ini. Ini penulis mengatakan ini pendapat dari Syekh bin Hajar. Ini ramai ni ulama kita cenderung yang ini kepada, kalau Syekh bin Hajar ini mengatakan, ramai ni ulama kita berpendapat ini kepada Syekh bin Hajar. Kita lihat apa beliau mengatakan. Ukuran penilaiannya adalah uruf di kalangan orang-orang yang setingkat dengan yang memakainya. Tidak boleh memakainya lebih dari 1. Dalam hal ini berselisih dengan pendapat segolongan ulama
boleh memakai lebih dari satu. Jadi Syekh Ibn Hajar ini dia mengatakan lihat kepada siapa yang memakainya. Sebab manusia berbeza daripada satu orang dengan orang yang lain. Siapa yang memakainya? Kalau sekiranya orang yang memakainya merupakan seorang yang kebiasaannya memang memakai cincin, maka ia tidak boleh dapat disamakan dengan orang yang lain. Jadi kalau sekiranya kita lihat kepada raja-raja ataupun khalifah dan sebagainya, maka kebiasaan mereka memakai cincin berbeza dengan orang awam. Jadi kalau balik kepada uruf, balik kepada tingkatan manusia. Orang awam kalau memakai cincin, apakah kebiasaan mereka? Raja-raja kalau memakai cincin, apakah kebiasaan mereka? Menteri-menteri kalau memakai cincin, apa kebiasaan mereka? Jadi kita nak kena mengambil iktibar mereka punya, apa kita mengatakan, keadaan manusia masing-masing. Bukan kita mengambil iktibar semua orang sama. Ini adalah pendapat dari Syekh Ibn Hajar. Dan beliau mengatakan memakai lebih daripada satu ini dikirakan israf. Dan ini yang kita berpegang kepadanya. Kita mengatakan lelaki apabila memakai cincin perak lebih daripada satu diharamkan ke atasnya. Sebab ini kita mengatakan mengikut kepada uruf, ini berlebih-lebihan. Disunatkan hanya memakai satu saja cincin. Tetapi kita tidak mengatakan balik kepada timbangan, tidak. Hatta kalau satu cincin itu lebih daripada satu misqal, tidak ada masalah. Tetapi kalau dia satu cincin. Tapi kalau dia dua cincin, ini kita mengatakan israf, diharamkan. Jadi inilah berita gembira kepada mereka yang memakai cincin lebih daripada satu misqal. Berita gembira Maksudnya ada pendapat yang mengatakan tidak diharamkan. Boleh insya-Allah. Tetapi lebih afdal kita keluar daripada khilaf. Jadi kita tidak memakai lebih daripada satu misqal. Tapi ada orang misalnya dia memakai cincin tapi tak semua perak. Hanya dia punya handle saja perak. Tetapi kita ada apa yang dikenali sebagai aqiq yamani. Daripada cincin Nabi SAW, Nabi memakai aqiq. Dikenali sebagai aqiq yamani. Dia adalah batu daripada Yaman yang warna merah. Ini bukan perak. Jadi timbangannya tak termasuk batu. Jadi bila kita nak timbang cincin pun kita nak kena faham juga benda ini. Jangan kita, kadang-kadang ada batu jenis yang berat. Tapi dia bukan perak. Betul ke tidak? Perak hanya dia punya handle-nya saja. Ayo. Dengan pendapat segolongan ulama, boleh memakai lebih dari satu selama belum dianggap berlebihan. Jadi pendapat Syekh Ibn Hajar dia mengatakan tak boleh lebih daripada satu. Tapi ada sebagian ulama yang lain mengatakan boleh lebih daripada satu. Tapi kalau dia memakai lebih daripada satu, adakah ia boleh berlebihan? Satu orang ini kalau dia pakai dua cincin perak, adakah ini dikirakan sebagai boleh berlebihan? Balik kepada uruf ke tidak? Itu soalan. Kalau dia pakai 3 cincin, adakah boleh berlebihan? Kalau 4 cincin, boleh berlebihan ke tidak? Berapa banyak cincin yang dikirakan sebagai berlebihan? Boleh berlebihan. Kalau kanan satu kiri misalnya. Ya. Ada pendapat mengatakan itu bukan boleh berlebihan. Ia bukan boleh berlebihan. Tetapi kalau sekiranya seorang itu memakai 4 cincin, ini kita menganggap ini boleh berlebihan. Kebiasaannya orang tak pakai 4 cincin. Ada tak orang pakai 4 cincin sekali 4? Lelaki. 2 kat sini, 2 kat sini. Kebiasaannya ini tidak. Maka boleh kita mengatakan ini sudah over dah. Ini kita mengatakan kalau balik kepada uruf, balik kepada kebiasaan kita, ini sudah berlebih-lebihan, maka ini diharamkan. Kalau dia perak diharamkan. Kita kena tengok cincin jenis macam mana. Kalau cincin besi tidak ada masalah. Ini kita membicarakan tentang emas dan perak. Emas dan perak. Nah. Apa cincin swasta? Swasta macam mana? Emas campur perak. Diharamkan. Oh, Ya, tak boleh. Sebab ada emas. Walaupun sedikit. Emas dengan perak kalau bercampur, hatta emas 10% misalnya, perak 90%, diharamkan. White gold ada? White gold emas.
White gold hukumnya emas. Cuma dia punya beza warna saja, tapi dia emas, maksudnya jenis dia emas. Boleh bagi seorang lelaki menghiasi alat perang dengan perak tanpa berlebih-lebihan. Sekarang penulis membicarakan tentang alat peperangan. Alat peperangan juga pengecualian. Boleh kita menghiasi alat yang ini peperangan seperti pedang zaman dahulu, seperti pedang ataupun tembak zaman sekarang sebagai misal, dengan perak. Tidak ada masalah. Selagi mana ini tidak berlebih-lebihan. Ini juga balik kepada uruf. Nah, misalnya pedang, tombak, perisai, sarung pedang, pisau parang, bukan pisau dapur. yang maksudnya ini adalah alat-alat peperangan. Jadi penulis memberikan misal ini seperti pedang, tombak, perisai, armor. Begitu juga dengan pisau yang digunakan untuk perang. Jadi dia mengatakan bukan yang pisau yang digunakan kat dapur, ini potong bawang misalnya. Ini tak boleh ya. Tetapi yang maksudkan adalah kalau sekiranya ia digunakan dalam peperangan, baru dibolehkan kita menghiasi dengan menggunakan perak. Tapi zaman sekarang ini peperangan tak ada orang menggunakan pedang, betul ke tidak? Zaman sekarang kita membicarakan apa? Tembak. Lepas itu apa lagi? Ini armor, apa dia punya apa kita mengatakan dia punya helmet. Lepas tu ada bulletproof punya vest. Jadi kalau sekiranya ia dihasi ini dengan perak tidak ada masalah. Nah, bukan pemotong kuku, kerana hal itu bisa membuat gentar orang kafir. Ini illah ni. Jadi kita underline ini illah ni. Illah ni adalah menyebabkan kegentaran yang dibagi hati musuh kepada hati musuh. Sebab perak ini dia ada haibah. Dia ada punya kelebihan dia. Sebab dia shining kan. Jadi dan dia menunjukkan yakni kecantikan pada alat-alat peperangan. Ini memberikan kesan. Musuh ini kalau lihat maka dia ada gerun sedikit. Sebab ini menunjukkan dia lihat ini musuhnya yakni mempunyai harta. Yakni mempunyai kalau zaman sekarang kita panggil sophisticated sikit. Dia punya weapon. Ada macam-macam punya design. Ini dapat menggerunkan mereka. Sebab mereka akan terlintas dalam fikiran mereka, ini kita punya musuh ada weapon yang kita tidak ada. Mereka ada weapon begini dan begitu dan sebagainya. Jadi ini adalah illah ni. Itu sebab boleh digunakan dalam peperangan. Tapi selain dalam peperangan tidak dibolehkan. Nah, Tidak boleh menghiasi dengan emas sebab terlalu berlebih-lebihan dan angkuh. berkenaan dengan emas tidak dibolehkan. Yang ini tidak dibolehkan kita menghiasi alat peperangan dengan emas. Tapi perak dibolehkan. Emas ini tidak ini dibolehkan. Sebab ini ia merupakan berlebih-lebihan. Sebab emas ini mahal, maka ia tidak ada manfaat ini seperti mana ini manfaat yang ada pada perak. Dan juga ia membawa kepada khuyala, yakni kesombongan. Sedangkan hadis yang menyatakan boleh adalah dinilai dhaif oleh Ibnu Khattab. Nah, sekali lagi penulis membicarakan yang tentang hadis yang mana Nabi SAW membolehkan menggunakan emas bagi alat peperangan adalah hadis yang dhaif. Aywa. Jadi hadis yang dhaif ini maksudnya apa? Tidak boleh digunakan sebagai hujah dalam hukum ahkam. Dalam ilmu fiqih, hadis dhaif tidak digunakan sebagai hujah dalam halal dan haram. Tapi tetap hadis. Dia hadis tetapi dia hadis dhaif ini dia adalah hujah kalau sekiranya dalam fadail amal. Dalam ini fadail amal dan juga untuk menguatkan makna. Kalau sekiranya kita ada hadis yang sahih dan kita ada hadis yang dhaif tapi maknanya sama, maka kita menggunakan hadis dhaif ini menguatkan makna. Dan kadang-kadang kita ada banyak hadis dhaif membawa makna yang sama. Kadang-kadang digunakan ia sebagai hujah. Sebab ini kekuatan yang sanad yang banyak membawa yang ini kepada kekuatan yang ini adalah daripada Nabi SAW. Yang ini kita ada bahas yang panjang ini berkenaan dengan ini perkara ini. Tetapi hadis yang dhaif adalah hadis Nabi SAW. Hadis Nabi SAW. Dan kita ada khilaf ini ulama. Ada sebagian ulama mungkin dia mengatakan hadis ini dhaif, tapi sebagian ulama hadis mengatakan tidak. Seperti hadis tadi berkenaan dengan apa? Berkenaan dengan cincin tadi kan? Misqal.
kita ada khilaf berkenaan dengan adakah hadis dhaif ke tidak. Ibn Rifa'ah mengatakan tidak, hasan. Imam Nawawi mengatakan dhaif. Itu sebab kita ada khilaf ini ulama berkenaan dengan adakah dibalik kepada timbangan ke tidak balik kepada timbangan. Jadi hadis dhaif pun kita harus faham ya. Kadang kebiasaannya kita tidak ada ijma', ada khilaf. Jadi orang yang mengatakan kita tidak boleh mengamalkan hadis dhaif sama sekali, ini orang yang tak faham ini ilmu hadis. Kenapa? Sebab kita menanyakan soalan yang kepadanya, awak mengatakan kita tidak boleh menggunakan hadis dhaif sama sekali. Hadis dhaif ini ikut kepada syarat siapa? Hadis dhaif ini ikut kepada syarat siapa? Kita menanyakan soalan ini kepada orang yang mengatakan ini, dia pun bingung. Tak, dia mengatakan hadis dhaif, semua hadis dhaif, semua hadis dhaif. Masya-Allah. Kita mengatakan yang tidakkah awak mengetahui ulama kita ini berbeza ini pendapat ini dalam menentukan hadis dhaif. Berapa banyak hadis yang Imam Bukhari mengatakan dhaif, Imam Muslim mengatakan tidak dhaif. Ada hadis dalam Sahih Muslim didhaifkan oleh Imam Bukhari tapi disahihkan oleh Imam Muslim. Boleh kita lihat. Imam Muslim mengatakan hadisnya hadis yang sahih, Imam Bukhari mengatakan dhaif. Dari mana satu kita nak ikut? Wahai jemaah sekalian. Satu orang mengatakan saya ikut Imam Bukhari, tapi orang mengatakan tapi saya ikut kepada Imam Muslim. Ada masalah ke tidak ada masalah? Tidak ada masalah. Imam Bukhari melakukan ijtihad, Imam Muslim juga melakukan ijtihad. Imam Muslim mana mungkin kepada Imam Bukhari? Betul ke tidak? Ada hadis Imam Tirmizi mengatakan sahih, Imam Muslim mengatakan dhaif. Dari mana satu kita nak ikut? Kita ikut kepada Imam Muslim ke Imam Tirmizi? Ada ulama ikut kepada Imam Muslim, ada ulama ikut kepada Imam Muslim. Betul ke tidak? Jadi Imam Muslim yang mengatakan dhaif, Imam Tirmizi mengatakan sahih. Ulama melakukan ijtihad berhujah dengan Tirmizi. Jadi dia berhujah dengan hadis Tirmizi. Tapi ada orang yang tak tahu, dia baca yang ni Imam Muslim mengatakan dhaif. Dia menyangkakan semua yang ulama hadis mengatakan dhaif, tapi dia tak tahu ada khilaf. Jadi Imam Tirmizi mengatakan sahih. Jadi kita ikut dari kepada ulama yang mensahihkan apa yang disahihkan oleh Imam Tirmizi. Tetapi kita dikatakan apa? Mengamalkan ini hadis dhaif dan bid'ah dan sebagainya. Sebab dia tidak merangkumi ini ilmu hadis. Ilmu hadis ini masya-Allah ini beribu ini hadis Nabi SAW. Melainkan satu orang ini seperti Imam Ahmad bin Hanbal hafaz 1 juta hadis. Dia dapat tahu, oh satu hadis ini ada 10 yang ini pendapat. Dia boleh menamakan kepada kita muhadis yang pertama mengatakan ini, muhadis yang kedua mengatakan ini, muhadis yang ketiga mengatakan ini. Kadang-kadang satu hadis ada 10 pendapat ya jemaah. Jadi macam mana sekarang? Macam mana kita mengatakan wajib kita menolak ini hadis yang dhaif? Soalannya kita mengatakan hadis dhaif, siapa yang mendhaifkan? Hadis dhaif ini ikut kepada syarat siapa? Ini orang kebanyakan orang jam kat sini. Albani yang cuba yang ni untuk melakukan ini, tetapi akhirnya apa berlaku kepadanya? Habis kontradiksi yang ni daripada atas ini ke bawah. Terus yang hari ni kitab-kitab ni semua dia tak tepi. Ulama kita mengatakan ini tak boleh sebab ini dia akan memeningkan kita. Betul ke tidak? Dia mendhaifkan ini satu hadis, lepas itu dapat tahu oh ada Imam Hakim yang mengatakan berkata dia mengatakan saya minta maaf. Saya terajuk. Banyak ini berlaku sehingga kan ulama India menulis kitab Tanaqudat Albani. Kitab berjilid ditulis. Syekh siapa tu yang ulama muhadis India Al-A'zumi kat belakang ni. Saya lupa namanya. Dulu saya ada beli ni kitab ni berjilid. Dia baca yang ni tarjih ni Albani sebab ini manhaj ni Albani. Dia mengatakan kita nak kena buang ini hadis dhaif ni semua. Ini yang menyebabkan masalah yang besar. Sebab ulama kita mengatakan bagaimana awak melakukan sedemikian sedangkan ini kita ada khilaf ini ulama. Kita nak mengatakan hadis dhaif ini siapa? Ikut kepada syarat siapa? Sebab Imam Bukhari ada syaratnya, Imam Muslim ada syaratnya. Syarat ini Imam Bukhari syadid. Kita kalau pakai yang ini syarat Imam Bukhari, masya-Allah. Banyak ini hadis dalam Sahih Muslim, dalam Tirmizi, ini semua yang ini jadi dhaif. Betul ke tidak? Jadi ini ikut ini kepada siapa? Ini itu sebab ini perkara yang bukan perkara yang mudah. Tapi zaman sekarang yang disebabkan banyak kejahilan. Satu orang yang post yang dekat Facebook dekat mana, dia mengatakan kita nak kena memerangi hadis dhaif dan kita nak kena buang ini semua. La ilaha illallah. Dia tidak mengetahui ini apa dia tidak mengetahui apa yang dia membicarakan. Dan ini sangat bahaya sekali.
Tetapi alhamdulillah ini ulama-ulama kita ini menerangkan ini masalah ini dan sebagainya supaya kita tidak keliru. Boleh insya-Allah ya. Sebab kadang-kadang kita lihat ulama kita berhujah dengan satu hadis, tapi ada ulama mengatakan hadis ini dhaif. Kita nak kena faham. Ulama lain mengatakan dia hasan. Maka ulama kita menggunakan pendapat yang mengatakan dia hasan. Jadi balik kepada ijtihad. Balik kepada ijtihad. Nah, teruskan ya. Hari ini masya-Allah saya merasakan macam lama gitu masa ya. Berbual tak habis-habis. Jadi bagus, kita boleh teruskan lagi. Sekarang At-Tirmizi menganggapnya hasan. Nampak. Dari mana satu ini? Sekarang kita nak ikut sekarang. Yakni kalau kita mengatakan semua yang ni hadis ini dhaif tak boleh pakai, tapi kita ada khilaf sekarang. Imam Tirmizi mengatakan hasan. Imam Tirmizi mengatakan, Ibn Qattan mengatakan dhaif. Ada khilaf ke tidak ada khilaf? Jadi ini bukan mu'tamad. Maksudnya dia bukan ini ijma'. Kita tidak boleh blanket ini semua yang ni hadis dhaif ini nak kena buang kat tong sampah. Tak boleh. Sebab ada ulama mengatakan hasan. Jadi kita berani ke mengatakan yang ni kita nak kena buang kat tong sampah? Sebagian orang mengatakan hadis dhaif semua nak kena buang kat tong sampah. Jadi dia tidak mengambil iktibar ini semua. Sebab yang ni kita tidak ada ijma'. Betul ke tidak? Kebanyakan yang tidak ada ijma'. Ini ulama kita khilaf. Berbeza ini pendapat ini berkenaan penerimaan hadis. Maka al-Imam Tirmizi menganggap ini sebagai ini hasan. Ayo, teruskan. Bagi lelaki boleh menghiasi mushaf dengan perak. Mushaf di sini maksudnya Quran ya. Yani satu orang yang ada Quran kat rumahnya, jadi dia hiasi dengan menggunakan perak. Yang ini pada dia punya cover. Dia letak ini perak, tidak ada masalah. Guru kita berkata, maksudnya iaitu segala sesuatu yang ditulis Al-Qurannya, sekalipun hanya untuk ta'aruf, seperti simpul mushaf. Nah, sampul. Ya, di sampul di sini maksudnya dia punya penutupnya, ghilaf. Ini ada kita biasa zaman dulu, Quran ini dia masukkan macam dalam beg. Ini beg ini dikenali sebagai ghilaf, yakni dia punya macam apa? Dia punya penutup. Ini pun dibolehkan kalau sekiranya ia dibuat daripada perak. Sebabnya adalah untuk tabarruk, untuk mendapatkan barakah daripada yang ini Al-Quranul Karim. Ini sebagai satu kemuliaan yang bagi Al-Quran. Nah, bagi kaum wanita boleh menghiasi mushaf dengan emas. Berbeza, nampak? Jadi sekarang yang beza di antara lelaki dengan wanita. Bagi lelaki dia boleh menggunakan perak tapi tidak boleh menggunakan emas bagi Qurannya. Untuk menghiasi yang ini Al-Quran. Tidak dibolehkan dia menggunakan daripada emas. Sebab ini dengan niat apa? Perhiasan. Dia balik kepada perhiasan. Tapi bagi wanita dibolehkan sebab asalnya dibolehkan bagi wanita. Nah, keduanya, lelaki menghiasi dengan perak dan wanita dengan emas, diperbolehkan kerana untuk memuliakannya. Nah, untuk memuliakan. Yang ini Al-Quranul Karim. Menulis mushaf dengan tinta emas adalah bagus, sekalipun dilakukan oleh orang lelaki. Tidak boleh menghias kitab. Yakni tinta yakni dengan bercampur ini dengan emas. Yakni untuk menulis ini Al-Quranul Karim. Maka di sini penulis ini mengatakan yang ini dibolehkan. Yang ini sebagai satu kemuliaan yang bagi Al-Quran. Walaupun ini yang melakukannya adalah seorang lelaki. Ayo teruskan. Tidak boleh menghias kitab orang lain sekalipun memakai perak. Dia tidak boleh yakni menghias yakni selain ini daripada Al-Quran. Selain ini daripada Al-Quran. Hanya dibolehkan khusus ini bagi Al-Quran. Itu ceritanya. Nah, menyepuh hukumnya haram secara pasti. sekarang penulis membicarakan benda yang lain ya. Ini dalam bahasa Arab kita panggil tamwih. Tamwih. Apa maksud tamwih? Sekarang misalnya begini ya. Saya ada gelas. Saya celup gelas ini pada emas. Saya celup ini emas, gelas ini pada emas. Perbuatan ini dikenali sebagai tamwih. Perbuatan ini diharamkan dalam Islam. Perbuatan yang ditamwih diharamkan dalam Islam. Boleh insya-Allah? Jadi di sini penulis tadi mengatakan diharamkan melakukan tamwih. Sama ada kita mendapati bakinya ataupun tidak mendapati bakinya. Atau kalau ingat dulu dalam bab taharah kita membicarakan tentang aniyah.
kita mengatakan diharamkan kita minum daripada cawan daripada emas ataupun perak. Betul ke tidak? Kita ada hadis Nabi SAW. Diharamkan kita meminum cawan ataupun pinggan. Ini dikenali sebagai aniyah. Diharamkan kita makan dan minum daripada cawan ataupun sudu ataupun pinggan daripada emas dan perak. Tetapi ulama kita mengatakan berbeza kalau sekiranya kita ada cawan emas yang dicelup emas. Adakah dibolehkan kita meminum daripadanya? Dibolehkan, tapi dengan syarat. Kalau kita bakarnya apa jadi? Kalau kita boleh dapat sisa daripada emas, diharamkan kita minum daripada gelas seperti ini. Tapi kalau sekiranya kita membakarnya, emas itu akan hilang. Ini dibolehkan. Tapi di sini penulis mengatakan perbuatan tamwih diharamkan. Dia tidak membicarakan berkenaan dengan hukum meminum daripada gelas. Melakukan celupan itu diharamkan. Sama ada kita mendapat sisa dia bila kita bakar ataupun tidak. Ini yang penulis tadi mengatakan. Sama ada bila kita membakarnya, sama ada terkeluar sisanya ataupun tidak keluar sisanya. Perbuatan melakukan celupan adalah diharamkan. Boleh faham insya-Allah? Boleh tak? Ini menyepuh ni dia bukan menjelang. Ini masya-Allah, saya pun yang di bahasa Melayu minta maaf ya. Sebab ini terjemahan bagi tamwih. Saya pun nak tanya soalan dalam bahasa Melayu, perbuatan celup ini, celup bila kita masukkan ini dalam emas. Bila kita celup dalam emas, ini yang dimasukkan dengan tamwih. Terjemahan mengatakan menyembuh. Apa yang saya dapat faham, orang yang terjemahkan ini menyembuh sebab zaman sekarang menggunakan spray. Sama hukumnya dengan mencelup. Betul ke tidak? Yang ini maksudnya dia painting. Dia coating. Kalau dalam bahasa Inggeris coating, dia punya word coating. Nampak? Bahasa Inggeris sedap sikit. Coating. Tapi bahasa kita mengatakan sama ada kita celup ataupun kita menyembuh. Maka perbuatan ini adalah perbuatan yang diharamkan. Menyepuh hukumnya haram secara pasti dan mutlak. Kemudian jika sepuhan tersebut dibakar dengan api dapat mengeluarkan sesuatu dari emas tersebut, maka haram membiarkannya. Kalau tidak, maka tidaklah haram sekalipun mengenai badan. Berbeza dengan pendapat segolongan ulama. Jadi sekarang ini penulis ini mengatakan kalau kita melakukan celupan ini bagi emas ini sebagai misal. Kalau sekiranya kalau kita membakarnya, dia boleh sisanya ini akan keluar. Ini kita mengatakan diharamkan kita menyimpannya. Diharamkan. Tetapi kalau sekiranya kalau kita membakarnya tidak akan keluar ini apa-apa, maka tidak ada masalah. Walaupun yang ini ia terkena ini kepada badan. Walaupun yang ini ia terkena ini kepada badan. Sebab ini dimaafkan disebabkan yang ini ia hanya sedikit saja. Nah, halal emas perak tanpa berlebih-lebihan bagi orang wanita, anak kecil secara ijma', dipakai oleh semacam gelang, keroncong, sendal dan kalung. Saya rasa kita berhenti di sini. Sekarang penulis akan membicarakan tentang wanita pula. Wanita dihalalkan memakai emas dan perak. Begitu juga dengan kanak-kanak yang belum baligh. Sebab mereka bukan mukallaf. Kalau mak bapak mereka memakaikan mereka emas dan perak tidak ada masalah. Dengan syarat bila israf, dia mengatakan tanpa berlebihan. Kalau dia dah pakai emas ini sampai 1 kilo ini sebagai misal, ini kita mengatakan kebiasaannya orang tak adalah macam itu. Maka wajib dia keluar zakat. Wajib dia keluar zakat ini bagi emas tersebut. Sebab kita balik kepada uruf kan, kita mengatakan di Singapura misalan biasanya wanita-wanita di sini dia pakai emas berapa banyak. Ini kita bicara tentang uruf. Kita bicara tentang uruf. Jadi kalau sekiranya dia memakai lebih daripada itu, yang lebihnya kena zakat. Yang lebihnya kena zakat. Sebagai misal, kalau kita mengatakan kebiasaan wanita di Singapura memakai 30 gram emas, 30 gram. Tapi ada orang yang pakai 100 gram. Sekarang 70 ini kena zakat. Ini hanya misal ya, sebab saya pun tak tahu. Saya pun ini tidak mengetahui. Dan saya tidak tahu sama ada tak ulama kita di sini yang ada sebut tentang perkara ini, ataupun di Malaysia ataupun di Indonesia. Kalau ada siapa-siapa tahu, tolonglah bilang. Sebab saya pun nak tahu. Jadi ini adalah bahas bagi antum. Ini adalah antum punya homework insya-Allah ya. Jadi sekarang pun kita kasih homework pun bagus juga. Jadi tiap-tiap minggu ada bahas. Jadi cuba cari.
Di Singapura ada ke tidak? Wallahu a'lam. Saya ada dengar ada orang ada berbicara tentang perkara ini. Kalau saya tak ingat berapa gram yang disebutkan. Ya. Okey, kita berhenti di sini insya-Allah ya. Ada siapa-siapa ada soalan? Tidak ada. Baik, bismillah. Masih dalam kitab zakat, surat 96. Kita baca satu muka surat Zakat. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Fil fardi wastasqi nadiful hikati wal fardi ma'ishrina ba'da al-mi'ati salasatul banati min labuni bintal labuni kulla arba'ini wahiqatan li kulli khamsi nahsubi wa'fu 'anil awqasi bainan nusubi nisabu abqarin salasuna wa fi kulli thalathina tabi'un yaqtafi musinnatun fi kulli arba'ina aidatu sittaini minas sinina ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل الكتر أنثى وذكر ربي وفقنا وفقهم لما ترتدي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وهي تركي علماء نصر بخير ونصر كل شر ربنا واصلح لنا كل شؤون وأقر برضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر رسول أنت أكرم من ستر والصلاة وتغشى المصطفى ومنحنا الحمد دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الأهل الكرام شرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرب اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله نعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على نظر أشرفنا فتب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وأمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة خيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي فاسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد طشر صحبي والحمد لله في البدء والتناهي ربنا تقبل دعانا الناس مع المتب علينا انك تواب رحيم واختم صالحات اعمالنا وآله الله الكريم بفضل اسمان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم السلام عليكم